Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, anak-anak kecil, hari ini saya selaku pensyarah awak akan mengajar cara untuk menggunakan pasir. Dengar tak? Okay, faham tak? Okay, hari ini kita training kencing dengan berak guna pasir. Fokus. Fokus. Mana tengoklah. Tengok anak awak Cik Tipah. Kena dengar kata. Solek je kerja. Awak. Jangan nak bising-bising. Okey, dimulakan dengan yang pertama, tipah kecil. Ke putih dulu lah. Okey, putih dulu ya. Okey. Mula putih, kalau nak berak kena, dah sakit perut tu, kena cari pasir. Okey, pasir ni biasa disediakan dekat tempat-tempat yang tertentu. Okey, masuk dalam pasir ni. Karis, tahu karis? Gunakan tangan depan. Okey, macam ni. Ni mak letak badan ni. Ya, gitu. Okey, dah ada lubang baru sodok bontot. Lepas tu barulah mulakan kerja-kerja anda. Dah settle, baru anda tarik balik semula sampai benda tu terkabus. Faham ke hidup? Ini pelajar paling pendiam sekali. Okey, tak bunyi. Kena macam putih buat tadi. Okey, dah sakit perut tu, ala-ala janganlah sampai terkicit. Dah rasa sakit perut, terus cari pasir. Okey, macam ni. Kena buat praktik kan. Tu kala lah. Nak berak ke nak kencing. Tu kambus. Okey, faham? Faham ke tidak? Pelajar paling bising sekali. Sini. Paling bising apa? Okey. Anak tipah nama dia. Bukan lalat tu mak dia. Tengok dia lalat. Sama tak? Macam mana tadi? Kau cakap banyak tadi? Karih dulu. Baru tala kau punya bontot tu. Angkat ekor make sure angkat ekor. Tidak nanti menceces. Kemudian kambus. Sekian pelajaran hari ni. Silalah makan makanan asrama tu. Kibel. Okey, nak lulus baru dapat keluar daripada sangka ini. Okey, faham ke tak? Faham ke anak murid? Ni muka blur je. Tam-tam. Tengok tu. Ibu bapa, sila jaga anak masing-masing.